Assalamualaikum dan salam sejahtera MJ Flash 9 Mei bersama saya Nur Ayuni Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menetapkan tarikh 30 Jun depan sebagai tarikh sebutan komital kedua terhadap Wan Muhammad Azri Wan Deris atau dikenali sebagai Papa Gomo. Ia diputuskan Hakim Gan Tenchong selepas mendengar hujahan kedua-dua peguam plaintif dan defendant pagi tadi. Sebelum ini, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein memohon kebenaran kali kedua daripada Mahkamah Tinggi supaya Papa Gomo dikenakan perintah komitel dan seterusnya dipenjara kerana menghina mahkamah. Tindakan itu diambil susulan blogger berkenaan gagal mematuhi perintah mahkamah menghendakinya menyiarkan permohonan maaf tanpa syarat kepada perintif dan mahkamah di platform YouTube, TikTok dan X sekurang-kurangnya selama tujuh hari dan memadamkan kenyataan pada 14 Januari lalu serta imejnya yang disunting pada 15 Januari lalu. Menurut Tan Sri Razarudin, permohonan maaf yang dibuat Papa Goma pada 30 April lalu di mahkamah terbuka adalah tidak ikhlas dan tanpa penyesalan meskipun ia dibuat tanpa syarat. Beliau mengfalkan permohonan kebenaran berkenaan pada 5 Mei lalu secara parte iaitu sebelah pihak melalui firma guaman dan Tuan KB Tan, Kumar Partners kerana Papa Goma melanggar kedua-dua perintah berkenaan. 16 individu telah dipanggil bagi dirakam keterangan berhubung kes penculikan Datin Sri Pamela Lingguh. Pada 9 April lalu, Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata jumlah itu berdasarkan rakaman mutakhir semalam. Bagi membantu siasatan, Datuk Rosdi meminta beberapa saksi termasuk anak kepada mangsa yang berada di Singapura agar tampil memberi keterangan kepada pihak polis bagi membantu siasatan kes penculikan wanita berkenaan. Mengulas lanjut beliau memaklumkan setakat ini, keterangan daripada anaknya yang berada di Republik itu masih belum dibuat. Pada masa yang sama, beliau berkata pihaknya juga telah melihat keperluan untuk memanggil semula suami kepada Datin Sri Pamela Ling, Datin Sri Hati Siu untuk dirakam percakapan. Menurutnya, lelaki itu sudah diambil keterangan polis selepas kejadian dan tidak menolak kemungkinan memanggil semula sekiranya ada penemuan baharu siasatan atau memerlukan maklumat lanjut. Polis sedang mengesan seorang wanita merupakan pengurus bangunan didakwa terlibat dalam kes pecah manah pekerja di OG High Kondo di Ibu Negara. Ketua Polis Daerah Brickfield, SCP Ku Mashriman Ku Mahmud berkata, bahagian sesatan jenayah komersial APD Brickfield giat mengesan wanita itu dikenali sebagai Lu Yudmei. Jelasnya tindakan itu bagi membantu siasatan di bawah Sesyen 408 Kanun Kesesaan Semakan mendapati wanita berusia 66 tahun itu tinggal di Bukit Jalil, Kuala Lumpur. Semua itu orang ramai yang mempunyai maklumat diminta hadir ke Balai Polis Bampiran atau menghubungi Inspektor S. Lingam di talian yang tertera. Pada masa yang sama, orang awam diminta tidak menimbulkan sebarang spekulasi berhubung kes terbabit. Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO menafikan dakwaan bersubhat serta melindungi ahli perniagaan Dato Sri Mahadi Badrul Zaman dalam penipuan pelaburan. Setiausaha agungnya Dato Hishamuddin Hashim berkata semua orang mempunyai hak untuk menyuarakan pendapat masing-masing bukan sahaja mangsa malah individu yang dituduh. Beliau berkata demikian menjawab tuduhan ke atas dirinya dan MHO yang dibuat sebuah halaman Facebook menerusi satu hantaran. Memetik laporan berita harian, Dato' Hishamuddin berkata secara peribadi beliau merasakan ahli perniagaan itu ada melakukan kesalahan dari segi mempromosikan pelaburan yang tidak berdaftar di bawah Suranjaya Syarikat Malaysia SSM. Bagaimanapun, katanya tujuan pihaknya memanggil Datuk Seri Mahadi untuk hadir pada sidang media itu adalah atas persetujuan pengadu dan ejen berkenaan. Jelas beliau pihak MHO sebagai pihak yang mewakili mangsa-mangsa berkenaan secara rasmi menjemputnya untuk menjelaskan berhubung pelaburan itu atas persetujuan ahli perniagaan terbabit mengulas mengenai yuran dikenakan kepada pengadu, Datuk Hishamuddin berkata caj berkenaan digunakan untuk menampung kos guaman, aktivis dan tenaga kerja bahkan katanya datuk sri Mahathir sendiri membayar yuran berjumlah 2500 ringgit bagi mendapatkan perkhidmatan dan bantuan daripada pihak MHO serta menegaskan ia bukan satu bentuk sukukan kerana semua pembayaran mempunyai dokumen pengesahan sementara itu beliau berkata sekiranya mana-mana pihak mempunyai aduan atau bukti berkaitan penipuan oleh ahli pelaburan itu boleh menghubunginya Berita seterusnya, dua mangsa yang maut dalam kemalangan membabitkan empat kenderaan di kilometer 34.1 Leboraya Utara Selatan, Bambiran Kulai, Johor malam tadi disahkan sebagai ibu dan anak perempuan. Ketua Polis Daerah Kulai, Sistem Komisioner Tan Seng Lee berkata mangsa masing-masing berusia 42 dan 15 tahun mengalami kecederaan parah di kepala dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Jelasnya dalam kejadian sekitar jam 11 malam itu turut menyebabkan pemandu kenderaan pelbagai guna MPV berusia 42 tahun serta dua anak lelakinya yang masing-masing berusia 18 tahun mengalami kecederaan. Katanya kemalangan dipercayai berlaku apabila sebuah lori dipandu lelaki berumur 39 tahun dari arah utara hilang kawalan sebelum melanggar sebuah pacuan empat roda di laluan sama. Lori berkenan kemudian melanggar besi pembagi jalan dan masuk ke laluan bertentangan sebelum merempuh dua kenderaan lain iaitu MPV mangsa dan kenderaan utiliti sukan SUV. Bagaimanapun punca kejadian masih belum diketahui dan masih dalam sesatan polis. Jelas beliau kes di siasat mengikut Sesyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Wanita warga emas yang cedera akibat dirempuh sebuah kenderaan utiliti sukan SUV yang menerobos masuk restoran makanan segera di Jalan Haji Muhammad Ali Setiawan gagal diselamatkan. Ketua Polis Daerah Manjung, SCP Hazbullah Abdul Rahman berkata, mangsa berusia 73 tahun itu disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Wad Kecemasan Hospital Seri Manjung. Dalam kejadian sekitar jam 9.05 malam tadi, kecelakaan itu turut mengakibatkan tujuh orang pelanggan di restoran terbabit termasuk seorang kanak-kanak cedera ringan. Kejadian berlaku apabila kenderaan SUV itu dipandu seorang lelaki berumur 29 tahun telah datang dari arah Kampung Koh menghala ke Sungai Wangi dipercayai hilang kawalan dengan merempuh bangunan restoran terbabit. Tambah beliau dalam nas itu, pemandunya hanya cedera ringan dan telah ditahan untuk sesata lanjut mengikut Sesi 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. 16 warga asing termasuk 7 kanak-kanak dipercaya menjadi mangsa eksploitasi buruh paksa dalam beberapa sektor pekerjaan berjaya diselamatkan menerusi Ospintas Mega. Operasi itu dijalankan oleh bahagian anti pemedagangan orang dan penyeludupan migran di tiga Jabatan Sensatan Jenayah JSJ Bukit Aman di empat lokasi sekitar Lembah Kelang semalam. Ketua Penolong Pengarah di 3 Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Sofia Santo berkata, operasi itu dibuat dengan tujuan membantras jenayah pemerdagangan manusia katanya empat serbuan dilaksanakan melibatkan sebuah restoran di Bandar Tasik Puteri Rawang, dua bengkel kereta di Puchong Utama dan tapak pembinaan di Pantai Dalam Kuala Lumpur. Sesudah itu pihaknya berjaya melamatkan kesemua mangsa berusia antara 14 hingga 51 tahun melibatkan tujuh warga Myanmar, tujuh Bangladesh dan satu masing-masing Indonesia dan tempatan. Tambah beliau, enam lelaki merupakan majikan dan penyelia membabitkan warga tempatan Bangladesh dan India turut ditahan di bawah Seksyen 14 dan Seksyen 12 Akta Etipsum 2007. Sepanjang operasi itu, polis juga menahan 39 warga asing melibatkan warga India, Myanmar, Indonesia dan Bangladesh berusia lingkungan 22 hingga 50 tahun mengikut Akta Immigration 1959 Palang 63. Ujarnya fokus operasi terbabit bagi mengenalpasti mangsa eksploitasi buruh paksa dengan berpandukan kepada National Guideline on Human Trafficking Indicator 2.0. Operasi itu turut dilaksanakan dengan kerjasama Jabatan Imigresen Malaysia JIM, Jabatan Tenaga Kerja JTK serta Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Lapan ekor lembu yang berkeliaran di Jalan Persiaran Kemajuan Subang Bampiran SS19 Subang Jaya telah disita oleh Majlis Pembandaran Subang Jaya MBSJ. Ketua Polis Daerah Subang Jaya SCP Wan Azla Wan Mamak berkata tindakan itu diambil selepas pihaknya menerima laporan daripada orang awam berhubung kejadian itu sekitar jam 9.45 pagi. Katanya anggota trafik Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Subang Jaya bersama MBSJ, Jabatan Pertahanan Awam JEPAM, Jabatan Veterina serta Bomba Subang Jaya telah diarah ke lokasi. Sebaik tiba di tempat kejadian, pihak veterina telah memberikan suntikan kepada binatang itu dan tindakan saman kepada pemilik juga telah diambil oleh pihak MBSJ bagi tujuan sitaan. Terdahulu tular rakaman papan pemuka dashcam yang memaparkan skuplan haiwan itu berada di selekor jalan hingga mengganggu keselamatan pengguna jalan raya yang lain. Laporan tadi Mahir MG Flash hari ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, TikTok, S, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.damagegazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.